بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wasta anna bisunnatihi la yaumiddin amma muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini 25 Rabiul Awal 45 11 hari bulan Oktober 23 kita teruskan pengajian kita dalam kita simarul jannah simarul jannah tajuk yang kita akan bincangkan di muka surat 50 muka surat 50 uh, tajuk dia dan adapun dan ketahui mu akan demikian itu di tengah bawah tengah-tengah ataupun bawah tu dia punya tajuk. Jumpa apa ya? Satu, dua, tiga, empat, lima, ne, tujuh. Lapai baris dari bawah. Ukur dari bawah. Wa'lam annahu iyan laka. Maka ketahui olehmu akan demikian itu dan ketahui olehmu bahawa sayugia bagimu maknanya apa warna sayugia sepatutnya semoleknya secomelnya bahawa engkau memulai akan sekalian pekerjaan engkau dengan menyebut nama Allah kita kata bismillah semua urusan yang baik kita kata apa mula dengan bismillah Sepatah tu ya Tak payah sampai ke Bismillahirrahmanirrahim Bismillah ya Cukup dah Kalau nak Bismillahirrahmanirrahim Tak apa Kalau nak cepat Bismillah ha, Contohnya kita nak turun tangga Kita kata Bismillah Nak buat apa pun Bismillah Haa macam ni Maka jika lupa engkau bahawa engkau membaca pada mula-mula Kita tak ingat separuh kerja ada baru kita ingat eh aku tak baca bismillah tadi bagaimana cara maka baca olehmu apabila teringat engkau kita kata fi awalihi bismillah, bismillah fi awwalihi wa akhirih Katakan bismillah fi awwalihi wa akhirih gaudia makna dia dia tak tulis makna, tulis sendiri Dengan nama Allah daripada awal pekerjaan ini sampai ke akhirnya. Ya maka dengan baca ini tercoverlah segala perkara yang kita terlupa tadi. Contohnya bila seorang tu makan dia tak baca bismillah syaitan tu pergi makan juga. Dia dua tiga muak, dua tiga mulut puak. Bismillah Weh, mutah syaitan. Ha, sebab dia tak leh dengan nama Allah. Kita baca bismillah dia tak makan tak baca bismillah dia tiba selalu kalau kamu nak jamu syaitan Maka jangan baca bismillah maka bergembiralah syaitan happy malam tu ha siapa dia nak syaitan suka no jangan baca bismillah ha, ha. dan bersungguh-sungguh olehmu bahawa tiada engkau masuk pada sesuatu daripada adat Maknanya perbuatan-perbuatan yang baik ada istiada. Apa dia kita kata Nak makan Nak pakai pakaian Nak jalan Nak buat tu Nak buat ni Dalam adat yang baik Melainkan dengan niat yang baik ha, ni, Ini adat yang kedua Adat yang pertama Yang kita nak bincang senarai dalam kitab kita Yang pertama Semua urusan kita mula dengan bismillah Kecuali perkara yang tidak baik Tak usah baca bismillah Apa dia Apa dia contoh perkara yang tak baik Tak boleh baca bismillah Apa dia Curi <tuk> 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 Curi lagi <tuk> Ha pandamu Klik wayak kayu ha. Kalau ayuh nak tengok abah nak cucu hokok Tunggu bah tunggu tunggu Apa dia Kita nak baca doa dulu Agak-agak dia sa'ok ada. Allahum barik lana baca. Tak isa okok asa bahasa budak ni. Sebab dia tahu dah bagi wuduh itu orang tak baca bismillah. Tak baca Mana ada orang baca bismillah baca doa oh, makan dengan isa okok? Tak ada. Sebab benda maksiat. Jadi jangan kita melakukan sesuatu perkara adat. Perkara adat. Maknanya adat istiadat kehidupan. Kecuali kita niat dengan baik Maka apabila engkau pakai kain engkau Maka niat ulimu dengan dia menutupi aurat engkau Ia menyuruh akan dikau oleh Allah Dengan menutupi akan dia Ini dia Mana bila contoh kita nak pakai baju Kita baca bismillah Kita niat pakai ni kerana nak tutup aurat Sebab Allah suruh Boleh pahala ke tidak? Boleh pahala Buatlah apa saja pun Kita niat baik kerana Allah kita akan dapat pahala tapi kalau tak niat tak boleh kau apa kita pakai baju tak tak niat ke apa tak baca bismillah boleh pahala tak tak ada boleh pakai baju ha. dan memulai olehmu dengan yang kanan tulis nombor tiga ada pakai pakaian ada memakai pakaian letak nombor tiga itu nombor tiga ada pakai pakaian kita mula dengan yang kanan dulu. Pada umpama pakai baju. Dan dengan yang kiri pada mencabutnya. Ini gila nak pakai baju. Kita mula sauk tangan ni. Kanan dulu. Lepas tu bau kiri. Seluar sama juga. Nak pakai seluar. Kalau kaki kanan dulu. Nak pakai kasut. Kanan dulu. Nak buka. Nak buka kiri dulu itu dia kata Ini elok lah ada yang kita empat tulis nombor, letak nombor empat tulis saiz labuh pakaian ini penting ni setakat mana kita boleh labuhkan pakaian setakat mana kita boleh labuh pakaian dan angkat olehmu akan kain kamu dan baju kamu pada pertengahan betis Ah. Kita pakai sakat betih. Seluar kita tu kita kerak sama betih. Ada kelan ni orang pakai seluar, seluar nak pergi mandi tu. Seluar apa dia panggil? Seluar tiga suku. Tiga suku ni orang betul ke tak betul? Tak betul. Ya, oh dia tu tiga suku tu. Ha, tiga. Seluar saiz tiga suku. Jangan seluar tiga suku tiga suku ni orang tak pop awal. Ha kena molek. Itu pakaian yang dianjurkan kita pakai seluar setakat tu. Sakat betis. Ha. Ingat ke pakai sakat betis ni orang putih ni? Dalam Islam lagu begitu. Pasal tu kita tengok orang Arab, hok janggut panjang-panjang tu, seluar dia setakat sampai betis. Maka jika enggan engkau, kalau kita ai eh, malu ke orang ni tak ada kapur kita orang pakai sakat betis pakai kaki saru kilah apa betis ada orang yang buat ada orang yang nak pergi cedung tahu mencedung cedung padi lah nak pergi tanya padi kan? dia sekat betis ha. kalau kita tak nak juga kita nak labuhkan sebab masyarakat kita tak akal kecuali orang yang nak pergi ke bendang maka jangan engkau melampaui akan mata kaki ha. jadi kita boleh boleh labuhkan kaki kita setakat tumik setakat apa dipanggil mata kaki Enggak boleh apa panggil mata kaki? buku lali buku lali mata kaki enggak apa lagi enggak boleh lagi bahasa Arab betul deh bahasa Arab kata ka'baini ka'baini maknanya uh, tempat yang paling kita boleh labuhkan setakat tu je setakat mata kaki kalau lebih lagi apa hukum kita pakai kain melewet tanah untuk orang laki lelaki apa hukum ha Tulis itu. Terdapat larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ma asfala minal ka'baini tulis. Ma asfala minal ka'baini fa finnar. Siapa dia labuhkan pakaian yang bawah daripada buku lali, mata kaki, maka itu pakaian ke neraka. Cuma ulama bahas panjang sini. Ada sebagian ulama kata, Zahir hadis, labuh je haram. Neraka. Ada yang mentakwilkan hadis ni kata pakai labuh kerana sombong. Pakai labuh dengan niat sombong nak tunjuk eh baju dia labuh itu yang haram. Kalau tidak niat sombong makruh. Kesimpulannya tidak elok kita labuhkan pakaian. Eh, eh? Seluar ke, kain ke, jubah ke, setakat buku lali. Tapi sekarang ni orang perli kalau kita pakai buku lali. Kalau kita pakai sakat betih lagi perli Tapi orang putih pakai seluar tiga suku Good Why? Orang putih Orang Islam Dia back belakang ha, Itu mentaliti Manusia dijajah oleh penjajah Kita ni otak kita di, Minda dipanggil Minda dijajah Kalau pakai ya, ikut, ikut peraturan syariah Kalau Kalau apa lagi mundur, Bukan apa lagi dia panggil Primitif Konservatif Hanya Jadi ada belakang Kalau orang putih buat tak pakai seluar Tak apa Allahu Akbar Baru ni Waktu kita pergi melawak di seberang sungai baru ni Ada yang jubuk gaib bawa kita tu dia Dia kata bawa ustaz nak pergi ke Nak pergi ke tengok tempat orang miskin Orang pakir Kata nak lah kalau kita boleh beri sumbangan. Eh, dia, tetap, dia, dia tak pakai sumbangan ini, apa ni. Tapi dia tu orang miskin. Kata belah mana tu. Dia pun sengih suka. Kata banyak mula eh? malu kau kita pakai piyuh comel-comel. Dia kata miskin sebab pakai ia ya, tak cukup buat dia tu. Aduh, pakai spendol saja. Aduh, pakai baju dalam saja. Ay kata gila tu. Jangan lagi, jangan lagi. Ah, cabut piyuh tak lebar lah aku ni. Ah dia panggil tempat orang miskin tak cukup pakaian. Ya. Ha. Tapi jadi moden. Pasal pasal orang putih buat. Punah habis janya. Zaman kita hari ni dia tulis, tulis zaman kita hari ni nama dia zaman globalisasi. Tulis anak. Zaman apa sekarang ni? Globalisasi. Tulis ko orang putih globalisasi. Bahasa Arab kata zaman al-aulamah. Apa mana globalisasi? Orang putih nak suruh kita buat seperti dia buat. Nak suruh kita pakai seperti dia pakai. Nak suruh kita makan seperti dia makan. Jadi ke tak jadi? Hak dia nak. Jadi. Pakai piah cotik atas kepala. Baru keluar masjid. Lalu ke orang bakar roti tepi jalan. Apa-apa-apa. Mau nak beli ke apa? Hak dok. Eh menanti apa dok Boleh makan kah Apa-apa papa, Abah dia pula tu eh Abah nak dua butir Sekali dengan Abah Abah yang Berat tak berat ha, Inilah orang putih kata Zaman kita ni Nama dia zaman globalisasi Dia nak suruh kita makan Hak dia makan Nak suruh pakar Hak dia pakai Dia tak cukup kaya Kita tak cukup kaya Nak suruh kita buat Sama dengan dia buat Orang putih mana dia nak dia suruh perjampur gaul laki-laki perempuan macam kambing, macam gapo dia macam kucing. Tak ada sifat malu, tak ada sifat iman. Kita kata inilah satu perbuatan yang cukup bahaya. Nah, jadi globalisasi ini bahaya. Jadi kita tengoklah. Orang yang pakai-pakai yang mengikut sunnah akan diperli. Orang yang pakai gak melerek, labuh ataupun tak ikut saiz, orang yang miskin itu dianggap sebagai moden. Tak? Mungkin ada tempat orang miskin mana? Kenara. Jangan pergi, bahaya dan harus bagi perempuan harus bagi perempuan menghelakan kainnya atas bumi maknanya melabuhkan kain di atas bumi daripada tiap-tiap pihak hampir dua sulus hasta dua per tiga hasta maknanya orang perempuan dia boleh panjangkan labuhkan kain dia sejengkal boleh tarik atas bumi ha, tulis itu sebab apa? sebab dia nak tutup kaki dia di negara Arab tak ada masalah pakai yang gini sebab apa? sebab dia tanah pasir tanah pasir kalau kita sapa rumah nanti kita kebah kita boleh naik tapi tempat kita ni dengan tayi ayahnya dengan seluknya kalau buat labuh ini sesuai ke tidak? jawabnya tidak sesuai maka yang sesuai untuk masyarakat kita di sini pakai stokin muslimah pakai stokin sebab nak tutup dia punya kaki supaya kaki itu termasuk aurat pakai stokin kalau kita labuh di tempat kita ni yang haknya heret selup lah kita Nah, heret seluk, heret car heret tai ayam mone macam-macam heret jadi kita, kita tengok suasana tempat tapi kalau dia labuh kan dibenar laki-laki haram setengah orang kata haram, setengah kata makruh ada kata tidak elok. Yang pentingnya tak usah buat lah. Labuh-labuh tak payah. Pelajar-pelajar kita ni kalau labuh jubah dia. Balik cuti ni suruh muak kerak. Potong kata buat. Sakat buku lali. Itu yang dibenarkan oleh syarak. Jadi orang perempuan boleh labuhkan kerana nak tutup kaki dia. Tapi suasana tidak baik. Elok dia pakai. Stokin. Alhamdulillah dan jadi olehmu akan tangan baju engkau kepada pergelangan pergelangan tangan dan kepada hujung anak-anak jari ha, jadi lengan baju kita ni Ilar rasqi rasqi tu mana zakat ni ni dia panggil apa ni pergelangan tangan ha, oh lihat baju zakat tu setakat ni ha, comel tu nak makan pemuda ambil kalau labuh ke ada celuk sekali kan. <tuk tangan> Lengah baju tu dalam budu cap puak ke. Tak, pusuk bangang nak semai. Allah akbar. Oh. Pada bau lain macam budu stepek. Nah ya. <tuk> Au <tangan> <tuk> ila atrafil <tangan> asabi. Ataupun kalau perlu contohnya musim sejuk. Kita perlu tutup tangan kita ni. Jangan lebih daripada tak jangan lebih daripada hujung jari. Itu kalau perlulah. Dan jika melebih, melebih, engkau maka ia jangan engkau berlebih-lebihan. Jangan lebih. Dia kata kalau perlu, tapi eloknya pergelangan tangan sekat ni comel. Ini dia panggil uh, dari sudut suasana pun orang panggil comel, sopan, tidak nampak melampau, melampau sangat. Nah, ha, tidak tidak melampau sangat. Comel nak beli sekat tu. Ha, itu untuk orang lelaki laki Orang perempuan dia pakai baju sekat ni Dia kena pakai setongan pula Mau kena setongan Kenapa? Ha, rengkasan kepada stoking tangan Jadi setongan ha, Setongan Setongan Dan semua setengah orang tak ada dengar Maka apa setongan Kata stoking tangan Jadi setongan Rengkasan Jadi muslimah dia kena pakai stoking Tangan Mana siapa sini sebab Aura dia bila dia lebih daripada ni tangan dia lengan tu go sini maknanya dia sudah menampakkan aurat dia dua inci dosa ke tak dosa tengok aurat orang okay, tengok dosa orang tayang pun berdosa dua-duanya berdosa nyanya banyak dosa lain buat atau sedut sedut tayang lengan awak ha, nah, jadi ni alhamdulillah kita telah keluar risalah tajuk dia Aura ku maruah ku dalam ni kita ada gambar SOP uh, batasan aurat. Nak balik ni ambil belakang gambar. Dia salah ni. Eh? Ambil pergi baca ke ibu, baca ke kakak, mak saudara biar dia tahu batasan aurat laki wanita. Pandah boleh berdakwah. Insya-Allah. Takut apa bawa balik dia salah. Ha, tak okey dia nak marah kalau dia muslimah. Ya. Dan adalah tangan baju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada pergelangan tangan baju Nabi tak lebih daripada ras pergelangan tangan sekat tu ya. kita betul sudut pelabuh lah dan memotong Sayyidina Ali akan tangan baju baginya kepada hujung anak jari boleh jadi kita boleh faham di sini iaitu lah keharusan ketika perlu khususnya pada musim sejuk oh musim sejuk di negara Arab sejuk awal jangan hidup gua ramai tempat kita ni kalau sejuk hujan apa mandi lagi ha. Oh sejuk hari ni hujan lepak Mandi tak ni? mandi? Mandi. Di negara arak orang tak mandi awal Mesti sejuk. Dia mandi sekali seminggu hari Jumaat ya. Tak bau. Bau apa sejuk? Perlu tu tidak? Kita hidup bau sebab kita berpeluh di sini. Malaysia ni dia panggil negara uh, khatul ni dia uh, dia panggil bahasa dia angin dia rutubah. Mana udara kita ni lembap. Arak udara dia kenyering. Kita pakai baju baju vanilla, fanila baju dalam ni. Singlet ni mempakai 3 hari, 4 hari tak bau, cuma tukar warna. Kita klik, ah dah warna tukar tukar, kata-kata lain pula. Kalau nak kira bau tak bau. Sini pakai baju setengah hari, hai, lain macam bau. Lah. Ya, itu dia itu, udara dia tu. Dia tak udara sejuk tak mandi. Dan jangan engkau perbuat daripada pakaian Melainkan barang yang berhajat engkau Kepada memakai akan dia ha, Ingat malik Maknanya kita nak buat pakaian ni Setakatnya kita perlu Setakat mana kita perlu Tak sudut banyak-banyak Le ni kalau kita tengok Mari rumah kita Bukan rumah saya rumah kita Mana rumah orang lah rumah kaya uh, Dua tiga mari seorang Andai kata baju ni 40 helai kena zakat, rasa ramai muslimat kita kena bayar zakat baju. Ramai tak ramai? Banyak baju dia. Di mana orang jual beli belaka? Ha. Jadi kita kata buat pakaian zakat mana kita perlu jangan di apa ni jangan di banyak-banyak membazir. Boleh buat banyak, sudah pakai sedekah orang pula. Setuju apa? Setujulah sedekah boleh awak. dan jangan dan engkau mengintai-ngintai yang akan yang bagus-bagus daripada pakaian yang kita tengoklah pakaian-pakaian tu hok molek-molek. Wala hmm. <tuhar> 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 anfas. Mu jangan duk pilih mengintai-ngintai tu, jangan terlalu pilih pakaian yang mahal-mahal yang bagus-bagus daripada pakaian. Jangan pilih wala ahsanuhu dia pula beli kain hok kasar gata kita pakai beli kain kasar tu hok hok kasar kain tu dah ha dia panggil itu tidak bagus sebab kulit kita akan jadi gatal yang bagusnya wa tawassut fi zalik dan mem, apa ni bersederhana menengahi menengahi bahasa tua ni bahasa Melayu kata bersederhana olehmu dalam memilih pakaian. Jadi kita kita pilih pakaian yang sederhana lah. Macam uruh tempat kita ni, pakaian jubah berapa ria, berapa ringgit satu lah. 60, 80, macam mana tu. Tapi kalau kita beli sampai 500 selai, buat apa? Ha. Anak ada selai jubah. Harga dia 500 rial Qatar. Siapa lah ni kita sipai lagi Nak pergi korea takut orang tak kerti tak, tak nak pakai maha nak, nak pakar sendiri ketak dah Taruh juga ha. Pasal maha abduk oh. Itu hadiah orang beli, Waktu kita pergi melawak Kawan-kawan beli Dia teman kita pergi buat baju Ingat aku macam Mekah Mekah ni baju dia 100, 100 ria 120 dua puluh ni Yang kita buat baju ni 120, dua puluh empat puluh Pergi di negara Arab tu Bayar lima Kata lepas ni buat baju Bagi duit aku pergi buat Mekah Boleh empat lain tapi sekali-sekala bolehlah juga pakai hamah-hamah orang bui. Nah. No. Pasal itulah ada orang tanya, makan ni hak paling sedap sekali makan ni gapo apa? Makan ni hak sedap ke dia? Ha? Hak free. Hak free sedap sekali. Nah. No. Hak bayar ni tak sedap lalu. Nah. No. Baju hak molek ke dia? Hak free ya. Oh, ha, tu dah. Bye bye. Jadi tuan saya kata pilihlah yang sederhana. Jangan terlalu mahal, jangan terlalu kodi sangat. Sampai mereka panca bakar guning, jangan. Kita ada duit ni sederhana. Dan jangan engkau buka aurat engkau dan sesuatu daripadanya kerana ketiadaan hajat. Jangan nak buka aurat. Aurat kita setakat mana? Orang okay, laki-laki ni aurat dia setakat mana? Pusat dengan lutut. Ah ni dalam ni ada perbahasan yang panjang. Batasan aurat pusat dengan lutut kalau tak ada pakaian. Tapi kalau ada pakaian kita nak keluar ke pasar yang pakai pusat dengan lutut. Guano tak pakai baju itu. Eh tutup dah aurat. Ah jadi pagoklah kita lah kita. Kita kena tengok kalau kita nak berjalan di hadapan perhimpunan orang, ada wanita, jadi kita kena tutup juga apa, apa ni? Body kita. Adapun uh, wanita Tengok, batasan aurat wanita ha iaitu lah semua tubuh dia, semua tubuh dia kecuali muka dan tangan. tapas sini. Ni yang awak boleh buka. Kalau dia buka lebih pada tu dosa. Kecuali dalam rumah dia, depan mahram dia, depan suami dia buka nak buka banyak mana pun. Nah, depan anak-anak dia, itu dia panggil batasan aurat. dan manakala menyeru oleh hajat manakala ada keperluan kepada membukakan sesuatu daripadanya maknanya kalau kita ada keperluan kita pasal kena buka aurat ha. maka boleh kita buka kerana keperluan contohnya orang ni sakit bila sakit doktor nak tengok tempat sakit nah, ha. maka bolehlah kita buka aurat sekadar darurat tapi kalau tak ada sakit hidup hidup, hidup tai apa situnya. Sambil tu kita kena baca. Baca oleh kamu akan doa ni. Bismillahirrahmanirrahim la ilaha Bila kita nak buka buka pakaian tu. Buka-buka aurat ni. Jadi kalau kita nak buka apa ni aurat kita hanya boleh dibuka kepada siapa? Kepada ketika darurat. Doktor nak tengok tempat sakit boleh buka. Ini hak lain-lain tak boleh buka Kalau buka haram Dan bila kita nak buka pakaian Kita baca doa ni Baca doa apa Bismillahilladzi la ilaha illahu Dan dibaca olehmu Apabila engkau memakai pakaian Bila kita pakai pakaian Baju ke seluar ke apa Kita baca doa ni kata. Alhamdulillahilladzi kasani hadha warazaqanihi min ghairi hawlim minni wala quwwah ingat ni segala puji bagi Allah tulis makna segala puji bagi Allah yang telah memakaikan saya pakaian ini dan telah memberi rezeki ya, kepada saya dengan baju ni dengan bukan dengan daya upaya saya tapi dengan rezeki dari Allah azza wajalla nak ambil mana doa ni? Eh? Ni dalam kitab kita ni, perisai muslim sudah haja. Jadi mulai di malam ni, dah. Ada arahan dah. Lepas baca Quran kena baca perisai. Kau tak ada. Ha, kena baca. Bukan sekat baca. Satu malam satu doa. Ha, siapa tak lagi tak ingat tak boleh turun. Boleh apa? Ah, ha, selo tak bila nak hapa ni? Siapa dia boleh hapa perisa muslim ni? Aku bagi hadiah. Hapa daripada awal sampai akhir ni. Seribu ringgit hadiah. Ha, cepat. Pada seribu. Kau nak mahal lagi? Eh, seribu lah dulu. Oh, ni tak, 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 tak habis-habis bintang aku seribu rasanya. <laughs> ya. Orang okay, tua apa tak apa juga. Oh saya ingat perisa muslim. Mari baca. Kena alfu ringgit. Haa sedap. Haa cabaran tu. Sabar tak sabar Mari kita baca Kata di Tuan Syekh Waminas sunnati lebsul imamah Boleh Dan setengah daripada pakaian sunnah Nabi Iaitulah memakai serban Pakai serban ha, tulis itu Serban adalah pakaian Tu serban adalah pakaian orang Arab. Dan ianya dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tidak ada hadis khusus mengatakan pakai serban boleh pahala sekian-sekian hadis sahih. Kalau hadis sahih banyak. Karena itulah setengah ulama tidak memasukkan pakai serban itu dalam sunnah yang khas sebab dalil dia tidak kuat. Kali tapi kalau kita pakai serban boleh pahala ke tak? Boleh pahala ke tidak? Dengan syarat kita niat ikut Nabi pakai. Sebab Nabi pakai kita pakai juga. Insya-Allah boleh pahala, yujar diberi pahala sebab iktida mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi jangan banggalah pula. Oh saya ni serban sokmo ni. Sebab boleh pahala sekian-sekian. Kata mana ada mana dalil? Mana hadis? kata sujud tu, tu apa ni siapa dia pakai serban lebih baik daripada 70 orang tak pakai serban itu hadis tak sahih kalau hadis sahih kita 24 jam kita pakai serban ha, tapi pakai juga sebab itu pakaian yang dipakai oleh nabi sallallahu alaihi wasallam cuma cara dia serban lagu mana ekor tapi gini kau ekor soleh kau ni bahasa polah bila ni kau lagu mana ha biasa kalau tengok dalam cerita nabi cerita risalah the messenger risalah cerita-cerita nabi tengok dak arak pakai serban Abu Jahal pakai serban lah, lah pakai yang arak sampai dulu serban dia kuat naik kuda lopak tak cabut serban kita ni tak ada cecik ekor dah nak kabar-kabar terurai dah hmm. ha. baiklah isu serban ni isu isu yang biasa je siapa nak pakai silakan siapa tak nak pakai biarkan tapi kalau kita pakai kan nak ikut nabi kita boleh pahala Ah ha, tamaklah dalam bak pakaian. Sekarang kita berpindah kepada adat yang ke eh, jauh dah. Yang ke berapa dah adat ni? Berapa dah? Eh, yang ke empat tadi. Yang kelima, tulis. Adat yang kelima. Tulis adat yang kelima, adat berkata-kata adab berkata-kata. Mana kita nak cakap, kita nak kecek? Biar ada adab. Ada SOP katanya. Wa alla illa bi khairin. Dan hendaklah engkau menjaga perkataanmu. Jangan engkau mengeluarkan perkataan kecuali dengan kebajikan. Kata-kata kita nak cakap ni biar keluar perkataan yang baik-baik, nasihat tazkirah, tanya khabar, ceramah, buah buah suka-suka, itu tak apa. Dan tiap-tiap kalam yang tidak halal berkata-kata dengan dia haram. Semua perkataan yang tidak baik haram kita berkata-kata dan haram atas engkau mendengarnya. Contohnya dua orang duk mengumpat, duk kata kita tak segi dekat dia. Kalau kita pergi dekat Kita pun sengih juga Dengar juga Innakum iza misluhum Mu'abid dosa sekali dengan orang yang ngopak Mana kalau tengok orang duduk ngopak Kita pun lari jauh Ah, uh, Saya tak nak campur lah Kita lain Kalau kita tak nak campur Tapi kita duduk dengar juga Sekali-sekala memberi sokongan juga Tersengih maka dosa dosa awak sama dengan orang mengumpat. Bahaya ke tidak? Bahaya. Dan ha. apabila engkau berkata-kata, maka berlembut-lembut olehmu akan perkataanmu. Maknanya jangan cakap kasar. Cakap baik-baik, bukan cakap lembut maknanya macam eh, awe jadi mek. Eh buat apa tu? Ha tu <tulah> tu lagu lain itu. ai lah tak boleh tak. ha nah. tak usahlah kita laki-laki bercakap cara laki-laki jangan nak cakap perempuan haram perbuatan itu hmm. jadi cakap lembut ni maknanya bukan cakap kasar bukan lembut maknanya cakap cakap nak tiru perempuan bercakap la dan aturkan olehmu akan dia jadi kita susun perkataannya baik-baik. Dan menuntut dengar olehmu akan cakapan mereka yang bercakap akan dikau. Kalau orang nak bercakap dengan kita, kita kena dengar. Aweh. Okay. Contohnya orang nak cakap dengan kita, kita dengar dengar dia cakap tengok dia. Jangan dia bercakap kita paling lain pula. Ha, ni ada lo ni lo ni zame kita hari ni. zaman problem. Tak. Mulut cakap tapi tangan duk main telefon Ini tidak tidak ada tidak beradab lagi kita. kita kena hati-hati. Contohnya kita ada benda mustahak nak jawab talipo ke nak jawab whatsapp ke sebab kita ada janji dengan orang orang tu nak mari rumah kita tak jumpa cari jalan nak atar location contohnya nak kita kena maklum tetamu kita saudara maaf ya saya nak ni nak nak jawab pertanyaan orang sekejap sebab dia nak mari tak jumpa jalan kita kena maklum ni dak Orang mari rumah kita jauh-jauh mengembara berpuluh kilometer datang. Habis minyak, habis tol. Siapa-siapa rumah kita, kita duduk main kecek dengan telefon. Betul ke tak betul? Tidak. Ataupun layar call orang. Tamu mari sebelah ni. Sebelah dia sebelah tamu. Ah, makan, makan, makan kuih. Lepas tu dia duduk telefon ke orang itu, orang ini. Sengih sana, sengih sini. Kita kata apa hijau mu ni. Aku mari. Dia tu tak mari tapi mulai yang orang tu. Kita kata ini tidak betul. Bila tamu mari, silentkan handphone, letak tepi kita. Tak ada masalah. Handphone ni kalau orang call pun kita boleh panggil balik. Betul tak? Lama dulu, lama tali hok krek krek krek. Mudah ke telefon tu? Siapa dia sempat dengan tali hok pulah dengan tangan, Krek Krek sudah. siapa dia tali hok dia pulah tu mana dia balik dah tu. Besar. Nah, Mula-mula nah. pulah dia. Lepas tu pecik. Nah, Le ni bahasa jenis srek salah kawan. Dia marilah perekat-perekat dunia ni. Nak kiamat pelaku tu. Kalau tali pohon pula dulu, kalau kita tak jangka angkat, kita tahu siapa panggil. Betul tak? Tali handphone lah ni, smartphone dia panggil ni, tak ada masalah. Nama orang itu ada, nombor dia ada. Panggil lepas ni. Yang jadi kepelik nak jawab daripada orang itu kenapa? Ha, itu itu adab. Ha, adab. Jangan buat lagi tu. Kalau kita mustahak, bagi tahu pada tetamu. Syekh, saudara, maaf deh, Saya nak jawab telefon ni sebab ada mustahak. Awak oh, sakit kau kematian? Jawab. Kalau tidak tahu jawab. Kita silent tak tepi kita tak jawab. Ha, itu adab. Dan menuntut dengar olehmu akan cakapan mereka yang bercakap kepadamu. Mana kalau orang bercakap kita kita dengar. Beri perhatian pada cakap dia. Dan jangan potongkan atas seorang akan kalamnya. Mana orang tengah bercakap jangan jangan orang panggil pitah jalan mencelah melainkan jika ada ia daripada kalam yang dimurkai oleh Allah Taala akan dia seperti mengumpat dia cakap dengan kita tiba-tiba dia mengumpat kita kata hey, aku tak mau makan daging orang kak potong supaya kita tak share tak tak jadi orang partner dia dalam dosa mengumpat kita kena kerak ataupun dia melilau sana, cakap hak tu lopak kali bang ni kali yang kepak dan ni awak ulai kata ni saya nak ada kerja lain Boleh kita maklumkan Ini ada setengah orang dia cakap Dia cakap tak tahu apa Dia cakap pada dia kona lagi Dia mari pula Eh kata abang ni sebenarnya nak apa Nak jumpa ustaz Iyalah Yelah nak jumpa jumpa dah ni Tapi tujuan mari tu kenapa Dia pusing pula Kona sana kona sini Rupa-rupanya dia nak minta pitih oh, Royak lah Wawah saya nak minta bantuan je Tak nah, Kita berilah RM10 Tak Ha, boleh dia dia pergi kita buat kerja lain ni dia kona sana kona sini ceramah bak sedekah dulu kita <laughs> oh ya lepas tu buat mati kata abang ni nak apa sebenarnya dia kata sebenarnya saya malu nak cakap ustaz sini sini lah suruh sedekah oh nak <laughs> piti eh ah, panjalah jadi kita semua bukan semua orang yang kena layan dia bukan semua orang kita tak layan. Kita layan biar berpada-pada. Kalau nampak melilau, kecek kok se mengaru duk oleh hak tolah 10 kali dah tak tahu, habis masa kita kita bukannya apa dia panggil pendengar setia tak ada kerja jadi kalau dia cakap benda tak baik maka potongkan atas seorang akan kalamnya Melainkan jika ada ia daripada kalam yang dimurkai Allah, Allah seperti mengumpat orang ke, mencerca orang ke, mengata orang, maka kita potong. Dan takut olehmu mudah kalah Mudah kalah tu maknanya Orang yang panggil menjamput Orang kelata kata japut Japut ni apa weh? Apa dia jamput? Maknanya orang yang cakap kita pergi Mencelah Bahasa Malaysia Mencelah ha, Mencelah Kalau tak ada tepat lah kal kalau kita tambah Mudah kalah apa Contohnya dia cakap dia tak ingat fakta kita tolong Tak apa Ni kita pergi japut Tidak elok lagi gitu dan jangan engkau menzahirkan bagi mereka yang bercakap ia akan dikau Suatu percakapan yang kau ketahui akan dia Bahawa engkau tahu akan dia ha, Jadi eh orang ini nak cerita kita Kita kata tak ayah aku tahu dah Tidak elok Dengar dulu mungkin versi dia lain Versi kita lain ha, Kita dengar dulu Sama juga kalau orang mari nak ceramah tempat kita Ah, ha, orang nak mari ceramah pak kita, Uh, tajuk kita gini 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 dia cakap tajuk kita malam ni bak taubat gini. Tak usah so, ustaz, saya kena tajuk dengan ada. Itu sombong nama dia. Kita dengar dulu. Boleh jadi dalam sentuhan dia tentang taubat akan menyentuh perasaan kita, menyebabkan kita jadi insaf. Tak kita tahu itu bahasa orang. Jadi kalau orang tanya jangan jangan kata tahu dah. Tak tahu lagi. Tahu dah ke cerita ni? Belum lagi. Dia pun cerita. Kalau ayat tahu dah. Kebetulan lagi tu ya tahu. 200 orang lagi tak tahu. Rugi tak rugi? jadi jangan kita potong potong maklumat untuk orang lain maka bahawa sedemikian itu daripada barang yang meliarkan hati yang sekedudukan engkau jadi meliarkan hati menyebabkan orang yang duduk sekali dengan kita terasa hati Allah dia ni sombong semua kita bagi tahu dia kata dia tahu kau dah semua kita bayar amba tahu dah patut aku nak kecek ke apa Ha, jadi itu dia panggil meliarkan hati. Dan apabila bercakap engkau akan dikau oleh manusia dengan satu kalam. Mana orang mari bercakap kepada kita satu perkataan atau mencerita ia bagi engkau mencerita ia bagi engkau akan suatu cerita yang lain daripada wajah yang dimangkulkan. Uh, maknanya dia cerita satu benda dengan maklumat lain tak sama hak ada pada kita macam mana kita nak buat ha fala takun lahu laisa kama takun jadi mu jangan kata eh salah awak tahu tak betul tu lah. tetapi kita kata maaf syah eh? maaf saudara yang saya dengarnya macam ni kita bercerita versi kita pula Mungkin versi kita berbeza dengan versi dia. Tapi kalau kita kata, oh awak ni salah. Mu ni tak ingat berapa. Menukir perkataan. Ah, kita kata itu tidak elok. Sebab kita condemn orang depan-depan. Menjatuhkan kawan. Tapi kita kata, yang saya dengar gini. Ah, mana satu betul? Dia boleh memikir juga. Awak ambil dari siapa? Mu dengar mana? Kita pun dia dengar. Dia pun tak confident juga. Dia kata, ah, dengar orang cakap ah. Maknanya sumber dia kuat atau kuat? Tak. Saya dengan sendiri daripada orang tu. kuat kita lagi. Dia kena betul maklumat pula. Dan jika maka jika bergatuk oleh demikian itu dengan agama mana kalau hak dia cakap tu beragama dia mari cakap berhukum sekian sekian sekian. Tapi salah. Maka memberitahu olehmu akan dia akan yang sawabnya apa sawat yang benar? Yang betulnya dengan lemah lembut kita kata saudara, pendapat yang awak sebut tadi salah tu. Yang betulnya begini. Dalilnya begini. Pandangan ulama-ulamanya begini, bawalah kita dengan cara lemah lembutnya kata, "Oh, jahil tu okey nak cakap bab agama." Tidak boleh jadi. Menjatuhkan orang kita jadi sombong sebab kita menjahilkan orang perhalah. Baik, baik. Dan takut olehmu akan diri kamu dan akan masuk bicara pada barang yang tidak memberi faedah akan kau Ha, dengar ni. Tuan Syeikh kata, wa iyyaka wal khawf fi ma la ya'ni. Jangan masuk dalam perkara yang tak, tak ada kena mengena dengan kita. Tak ada pada beda. Jadi kalau benda tak ada faedah kita bercakap, tak usah cakaplah duduk diam. Lah. Baik kita istighfar, minta ampun dengan Allah daripada kita bercakap menambahkan dosa kita. Tak usah kecek. Tak ada faedah. Dan jangan banyak bersumpah dengan nama Allah. Tulis itu. Dan jangan dia tulis dan membanyakkan dan jangan ataupun takut oleh kamu dengan banyak bersumpah dengan nama Allah jangan bersumpah banyak dan jangan kamu bersumpah dengan Allah melainkan perkara yang benar pada ketika berhajat apa dia hajat hajat ni contohnya kita orang tuduh kita awak ni gini gini kita tahu kita tak buat maka kita berkata, wallahi wabillahi wa tallahi saya tak tahu benda tu tapi kalau duduk dia dia wallahi sumpah macam itu nama dia sesumpah. Mau kena nanti apa sesumpah? Orang okay, Kelantan kata enggak apa? Pok ko. Ah ha, kena Nama apa dia? Sesumpah. Lagu mana rupa dia? Ha? Dia boleh jubuka tukar warna ni. Duduk atas pokok bisa ya, warna hijau, duduk atas pokok Tukah itu dia panggil pokok sesumpah dalam Quran tulis orang yang suka bersumpah ini dalam sejarah Islam ialah golongan yang munafik orang munafik dia cakap sumpah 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 tapi dia tak tunaikan sumpah dia tak tunai janji dia itu nama dia munafik ini cukup cukup berbahaya kita jangan jadi munafik jangan jadi pokok dalam masyarakat tolong. Kita bersumpah kalau perlu Tak perlu jangan sumpah Sebab sumpah tu kita jual nama Allah Bukan main-main Tulis lagi Larangan daripada berdusta Berlawak Dan takut olehmu akan dusta Jangan cakap bohong Dengan sekalian bagainya Berdusta dalam percakapan Dusta dalam perjanjian Dusta dalam cerita Bohong dalam menukilkan pandangan Jangan Oi, hey, Nabi riwayat ni Hadis riwayat siapa? Tengok riwayat Tak ada riwayat Direkal sendiri Atau hadis Hadis palsu Itu dia juga termasuk adalah Berbohong dalam agama Ini semua dilarang Maka bahawasanya melawani bagi iman Iman Orang okay, beriman Tulis kaedah kata al mukmin la yakzib. Orang yang beriman dia tak cakap bohong. Yang cakap bohong ni munafik. Munafik dalam dalam apa? Dalam perbuatan. Faham molek awak? Munafik ni ada dua. Munafik i'tiqadi itu kafir. Sebab dia tak percaya dalam hati dia ada Allah sebenarnya. Tetapi munafik amali macam orang Islam tapi dia cakap bohong Dia janji bohong Orang Kelantan kata janji belawak Kecek nipu Itu dia panggil munafik amali Itu tak kafir tapi dosa Dosa besar Yang kita kata munafik-munafik sini Maksudnya munafik Munafik apa? Amali Tulis Munafik amali banyak kata oh awak mengkafir bukan mengkafirkan, mengkafirkan itu munafik i'tiqadi. Oh ya belawak ni kita kata munafik maknanya awak munafik dari sudut perbuatan. Ha nah, kena fahamlah jangan tukar. Munafik amali dengan munafik i'tiqadi berbeza. Dan takut olehmu mengumpat. Eh mari pula dah. Takut olehmu mengumpat. Jangan duduk mengumpat orang. dan namimah gapo namimah gapo dia namimah apa namimah apa batu api boleh tu batu api kerja dia melaga-lagakan orang itu namimah dia pergi bisik ni. eh mu tahu dah dia tu kata kamu kau dia tuh Api yang kuning dia ni apa Oh, telak telakon nate tu. Huh. Depan aku baik senyum-senyum, belakang -senyum. kata. Itu dipanggil penyakit batu api. Tulis. Kata di para ulama, "Yufsidun namam sa'atan ma la yufsiduhu sahiru syahran." Si batu api ni boleh merusakkan hubungan orang dalam beberapa saat yang ahli sihir tak mampu nak buat berbulan-bulan. Eh, orang ni nak sihir orang. Tapi kalau orang ni kuat ibadat, duk baca zikir pagi petang, sihir tak masuk. Tapi kalau dia mari bisik telinga, eh Pak Haji. Pak Haji tahu ke dak tu yang tu tu? Hak serba besar, besar duk dinding tu. Dia kata apa ke Pak Haji? Eh tak dengar lagi. Oh dia kata Pak Haji ni konon, kononnya kononnya waraklah. Oh Pak Haji besar, merah putih mata. Bahasa menata itu Sebab itu dia kata Batu api dia boleh merusakkan orang dalam beberapa saat Yang ahli sihir tak boleh merusakkan orang berbulan-bulan Bahaya tak bahaya batu api? Bahaya Nak dengar cerita ke tak sih? Nak dengar cerita Kita buat tiba-tiba berubah ni. malam Ada seorang hamba Hamba ni dia dia batu api. Dia suka suka meracu, suka suka sebar-sebar cerita menyebabkan orang kelahi. Jadi tokek dia kata aku tak sedar hamba ni sebab banyak cakap. Aku jual kamu murah-murah. Ah ha, dia tengok aku jaga bilik, relax ah, tak ada apa-apa. Dia pun duduk dia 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 tengok suami isteri tuan rumah ni baik sangat macam belangkas kata orang mu kena belangkas mana rapat lah abang dan adik ni suami isteri ni baik sangat-sangat si batu api ni mula cemburu mula cemburu dia kata aku nak buat suruh balas dua ni masa dia beli tak dihamba tak ada masalah dia kata kita bukan caya pun dia cerita jangan caya tapi batu api dia dia mari jumpa dengan isteri si suami ni dia kata Mu tahu ke tidak? Suami mu tu ada desa desuh nak pergi bini seorang lagi. Eh, hey, bini kata tak ada, dia setia dengan saya. Oh, mana awak tahu? Aku tahu. Ni dapat maklumat sekian-sekian. Oh, apa tu? Cara dia senang. Ha, okay, perempuan ni bunyi lagu ni kak semangat lalu. Kan, apa cara dia? Cara dia dia tidur malam ni, mau potong janggut dia. Ambil berapa orang janggut. Nanti kita masuk dalam bekah, dia tak jadi bini. Oh, hak ni pun. Tak tidur malam tu. Asuh pisah siap-siap. Nak potong janggut. Dia pergi jumpa suami pula. Dia kata, bang. Abang hati-hati bang. Ada orang gila ke bini awak. Padahal tak ada apa-apa. Jadi dia sekarang ni dia sedang pengaruhi bini awak. Dia suruh bini yang semelih Ya kau. Mu. mu nak tidur hati-hati tengok apa bini buat. Jadi malam tu suami ulah nak tidur sering sering. Bini pun duk siap pisah dah bawa bawa rata tu nak ambil janggut ni. Bukan nak bukan nak semelih pun nak ambil janggut. Masa tu si bini suruh lagi. Tu suami tengok. Ah, ialah sungguh. <laughs> tu pisah dah tu pisah. Lagi. Tengok bini tarik pisau, tot lopak wangu selalu ka lipak tekok. Mun nak bunuh aku di Habis cerita. Dia lipak tekok kau itu mati, dia pula ni batu api ni pergi lari rumah keluarga perempuan, dikata suami dia bunuh. Bunuh isteri, bunuh adikmu, satu kabilah mari berperang sebab batu api nak ambil janggut. Bahaya tak payah batu api? Ha, tulis dah tadi. Yufsid tulis. Yufsidun namam sa'atan mala yufsiduhu sahiru syuhuran. si batu api boleh merusakkan orang dalam beberapa saat uh, apa dia yang tidak mampu dibuat oleh ahli sihir beberapa ketika Allahu akbar nasalullaha al afwa wal afiyah baiklah kita tamatkan tajuk kita ni pak khona wei ngaji kita sangat ni hey ha dan takut oleh mengumpat dan namimah namimah batu api dan banyak bergurau-gurau. Ha, jangan duduk gurau banyak. Malam ni kita gurau ke tak? Gurau sikit saja tak? Gurau banyak ni semua cerita daripada awal tadi. Ho ha ho ha ho ha cerita suka, tak ada ilmu. Ah ha, itu dia panggil tak boleh banyak gurau. Gurau kokok. Dan jauh olehmu sekalian kalam yang keji-keji, betulilah -keji, perkataan yang buruk. Seperti mengatur orang ke mengeji orang jangan dan tahan olehmu daripada mengeluarkan radiul kalam radiul kalam mana perkataan huduh seperti menahani engkau daripada yang dicelanya dan hendaklah engkau berfikir pada barang yang engkau berkata sebelum engkau berkata-kata bila kita nak cakap hey, bila kita nak cakap kita fikir dulu kata-kata aku ni ada ada faedah atau tak ada faedah memberi manfaat atau tidak fikir kalau tak hai, tak ada faedah ni tak usah so kata ada faedah teruskan ha kata-kata ni dosa ke tidak dosa tak usah so buat maka jika ada ia khair khair tu mana baik tak usah ni dia bahasa kau arak kau melayu kecek okay, ha. ha. kalau orang ngaji arak sedaklah kalau tak ngaji arak kelipah dia panggil tahu kelipah tak tahu makna gapo ni gapo dia ni. Maka jika khair baik maka kata olehmu dan jika tiada maka diam olehmu. Diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu kalam ibdi Adam alaihi la lahu illa zikrullah au amran bil ma'ruf au nahyan 'anil munkar." Artinya tiap-tiap perkataan anak Adam itu ke atasnya, tanggungjawab ke atasnya Maknanya dosa naik atas kepala dia Melainkan zikir Kalau kita berzikir boleh pahala Atau menyuruh yang ma'ruf Melarang yang mungkar Tutup kurungan Setakat mungkar tu tamat hadis Tulis dia punya takhrid Hadis Rawahu tirmizi Rawahu tirmizi yu Kata di muhaqqik Sanaduhu da'if Sanak dia lemah Sanak dia lemah dan sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam rahimallahu ra'an qala khairan fa ghanima au sakata an syarrin fa salima. Bubagi mole. Semoga Allah Taala beri rahmat kepada orang yang berkata-kata ia dengan perkataan yang baik maka mendapat laba dapat untung dia dapat pahala atau ia diam daripada kejahatan maka sejahtera ia daripada dosa tutup kurungan tutup kurungan tulis hadis rawahu al baihaqi fi syu'abil iman sanad dia dalam sahih al jami' sanad dia sahih tulis eh, maaf sanad dia hasan ha hasan jadi hadis ni boleh kita ambil buat kuliah cerita bagus Baiklah. Wa alaika alla tanqul qadamaika illa khair. Tulis tanda situ. Adab yang ke berapa tadi? Lima adab yang keenam. Adab yang keenam adab untuk berjalan. Berjalan. Jadi kita break setakat tu. Insya-Allah kita sambung dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh